Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 24 November bersama saya Ardi Herman Marzi. Dan berikut tajuk utama untuk malam ini. Anwar Ibrahim angkat sumpah Perdana Menteri ke-10. Juga Siti Bainun diarah bela diri. Selepas lima hari berteke-teki, Pengerusi Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim hari ini diumum sebagai Perdana Menteri Malaysia yang ke-10. Pelantikan Datuk Seri Anwar itu mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah. Berdasarkan kenyataan dikeluarkan Istana Negara, pelantikan Ahli Parlimen Tambun itu selaras dengan Perkara 40-2-A dan Perkara 43-2-A Perlembagaan Persekutuan. Pengumuman pelantikan Datuk Seri Anwar dibuat selepas satu perbincangan khas Raja-Raja Melayu di Istana Negara hari ini. Perbincangan bermula 11 pagi itu bagi mendapat makluman balas Raja-Raja Melayu berhubung pelantikan Perdana Menteri Baharu susulan pilihan raya umum ke-15 pada 19 November lepas. Antara yang hadir pada perbincangan khas itu ialah Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar, Sultan Selangor Sultan Syarafuddin Idris Shah, Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin Sultan Badlishah, Sultan Perak Sultan Nazrin Shah, yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuan Kumu Almarhum Tuan Kumu Nawir dan Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin. Terut berangkat ialah pemangku Raja Pahang Tengku Hassan Al-Ibrahim Alam Shah Sultan Abdullah dan Raja Muda Perlis Tuanku Said Faizuddin Putra Jamalulail. Dalam kenyataan dikeluarkan hari ini, As Sultan Abdullah turut menitahkan ahli-ahli Dewan Rakyat yang telah dipilih oleh rakyat supaya mempamirkan solidariti dengan memberikan keutamaan, komitmen yang tinggi dan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat. Keputusan PRU15 pada 19 November lepas menyaksikan parlimen tergantung apabila tiada mana-mana gabungan parti politik berjaya mendapat majoriti mudah untuk membentuk kerajaan. Dato' Sri Anwar secara rasmi menjadi Perdana Menteri ke-10 selepas mengangkat sumpah jawatan di hadapan Yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al mustafa Billah Shah istiadat penguniaan surat cara pelantikan dan mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia sebagai Perdana Menteri itu berlangsung di Istana Negara pada jam 5 petang tadi. Tentang Raja Pemaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah hadir sama Ketua Setiausaha Negara Datuk Seri Muhammad Zuki Ali, Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Man dan Isteri Datuk Seri Anwar Ibrahim, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail. Istiadat angkat sumpah petang tadi menamatkan persoalan siapakah individu yang akan dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10 selepas sebuat pertama kali dalam sejarah negara. Keputusan pilihan raya umum berakhir dengan situasi parlimen tergantung apabila tiada parti atau gabungan parti politik mendapat majoriti mudah bagi membentuk kerajaan persekutuan. Majoriti mudah untuk membentuk kerajaan adalah 112 kerusi. Sementara itu, Datuk Seri Anwar berkata amanah yang diberikan kepada beliau akan digalas dengan penuh tawaduk dan bertanggungjawab. Datuk Seri Anwar berkata demikian dalam satu catatan di Facebooknya. Beliau turut memaklumkan tugas berat itu akan dipikul berpandukan kehendak dan nurani rakyat bersama pasukan. Di ruangan komen, rata-rata pengguna Facebook menzahirkan ucapan tahniah kepada Datuk Sri Anwar di atas pelantikannya. Setakat berita ini ditulis, hantaran Datuk Sri Anwar itu telah mendapat lebih 63,000 tanda suka dan hampir 7,000 komen. Baik, Pakatan Harapan PH menamakan Dr. Muhammad Sofi Razak sebagai calon gabungan itu dalam pertembungan enam penjuru pilihan raya umum ke-15, PRU15, Parlimen Padang Serai. Pengumuman nama Dr. Muhammad Sofi sekaligus melenyapkan spekulasi. Terdapat pertukaran saat akhir calon PH di Parlimen Terbabit. Pegawai Pengurus Pilihan Raya Dato Abdul Bari Abdullah turut mengumumkan lima calon lain yang disahkan bertanding seperti penamaan calon pada 5 November lalu. Mereka antaranya calon Perikatan Nasional Dato Azman Nasruddin, calon Barisan Nasional Dato C Sivaraj, calon Warisan Muhammad Bakri Hashim, calon Pejuang Hamzah Abdul Rahman dan seorang calon bebas Sri Nanda Rao. Kelima-lima calon tersebut telah melakukan cabutan semula undi untuk menentukan susunan nama pada kertas undi. Calon warisan Muhammad Bakri tidak hadir pada proses hari ini namun penyertaannya tetap diterima memandangkan sudah menjalani proses sama pada 5 November lalu. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan hari pengundian pada 7 Disember ini manakala pengundian awal pada 3 Disember. PRU15 bagi Parlimen Padang Serai ditangguhkan susulan calon PH sebelum ini Mendiang M. Karupaya meninggal dunia pada 16 November lalu. Sementara itu Dr. Muhammad Sofi yakin beliau mampu mengekalkan Padang Serai sebagai kubu kuat PH pada PRU15 kali ini. Saya secara peribadi tidak mengambil mudah lah sebab bukan uh, untuk kali ini pada saya bukan bukan uh, kita kata kursi yang kursi yang selamat lah untuk menang kan. Jadi saya kena kerja kuat, uh, kena kena lebihkan usaha lagi lah untuk memastikan uh, pengundi di uh, Parlimen Padang Serai untuk terus uh, mengekalkan sokongan mereka kepada Pakatan Harapan dan memastikan calon Pakatan Harapan menang lah. Jadi maknanya tugas dan amanah tersebut sangat besar, sangat berat uh, walaupun uh, apa orang kata, uh, tersebut tadi lah. Kursi ini bukan, bukan lagi kita kata kursi selamat lah dalam keadaan sekarang. Pada PRU14, Sekarupaya yang mewakili PH menang kursi parlimen itu dengan majoriti 8,813 undi menewaskan calon PAS Muhammad Sobri Osman dan calon BN Datuk Dr. Leong Yongkong. Sementara itu, PRU15 bagi Dewan Undangan Negeri Dun Tioman yang ditangguh pada 7 Disember ini bakal menyaksikan pertandingan lima penjuru. Perubatan kerusi Dun Tioman itu ditunda selepas kematian calon Perikatan Nasional PN, Man Yunus Ramli pada 19 November lalu. Pemilihan ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tioman kali ini membabitkan empat calon yang telah disahkan layak bertanding pada 5 November lalu serta satu calon baru PN, Nur Idayu Hashim. Nur Idayu telah dicalonkan bagi menggantikan Mat Yunus. Pesaing Nur Idayu ialah calon daripada Barisan Nasional Datuk Seri Muhammad Johari Hussein, calon Pakatan Harapan PH Muhammad Fazli Muhammad Ramli calon bebas Sulaiman Bakar dan calon Parti Pejuang Tanah Air Usman Bakar. Kita uh, sangat berharap mandat daripada pengundi-pengundi uh, Rompin untuk Perikatan Nasional. Kita nak memperjuangkan kesejahteraan rakyat Rompin, uh, untuk pembangunan Tioman, untuk kebajikan uh, kebajikan uh, penduduk di Rompin juga. Uh, insyaallah uh, segala permasalahan uh, kita akan bincangkanlah uh, di peringkat pimpinan dan semoga ada jalan penyelesaian bagi permasalahan yang dihadapi oleh penduduk-penduduk Rompin, Insyaallah. Uh, bagaimana umum mengetahui saya pernah uh, memimpin hampir tiga penggal dan ini uh, pencalonan untuk penggal keempat saya akan cuba buat yang terbaiklah untuk pengundi-pengundi di Pulau Tioman khususnya ini termasuklah di Pulau Tioman dan uh, perkara yang perlu saya uh, bagikan di sini juga saya mohon kepada semua pundi-pundi membuat pilihan yang bijak dan tepat supaya kesinambungan kerajaan Negeri Pahang dan juga kelangsungan pentadbiran serta perkhidmatan kami dapat terus dilaksanakan. Dun Tioman sebelum ini disandang oleh Datuk Seri Muhammad Johari sejak 2006 dan beliau menang dengan majoriti 1,280 undi pada PRU 14. Pemilihan bagi DUN Tiuman melibatkan 28465 pengundi termasuk 262 pengundi awal dan 3 undi pos. Tarikh undi awal ialah pada 3 Disember dan pengundian pula pada 7 Disember. Baik, mahkamah sesi Kuala Lumpur hari ini memerintahkan pengasas rumah bonda Siti Bainun Ahmad Razali membela diri atas dua pertuduhan mengabai dan menganiaya seorang remaja perempuan sindrom Down yang dikenali sebagai Bella. Hakim Izralizam Sanusi membuat keputusan itu selepas mendapati pihak pendakwaan berjaya membuktikan kes prima fasi terhadap Siti Bainun 30 tahun di akhir kes pendakwaan. Hakim menetapkan tarikh perbicaraan untuk Siti Bainun membela diri pada 5 hingga 9 Disember ini. Siti Bainun yang didakwa mengabai dan menganiaya remaja perempuan sindrom Down berusia 13 tahun itu didakwa mengikut Seksyen 31 Kurungan 1 Kurungan A Akta Kanak-Kanak 2001 yang membawa hukuman maksimum penjara 20 tahun atau denda RM50,000 atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Tertuduh didakwa telah menyebabkan mangsa mengalami kecederaan fizikal serta emosi dalam kejadian di sebuah unit kondominium di Wang Semaju antara Februari dan Jun 2021. Izralizam berkata pendakwaan berjaya membuktikan tertuduh mempunyai pemeliharaan terhadap Bella berikutan wanita itu telah mendapat perintah jagaan sementara ke atas remaja berkenaan sejak 14 Julai 2020 pihak pendakwaan telah memanggil 22 saksi bagi perbicaraan kes itu yang bermula 30 Mac lalu. Selain Bella, saksi lain termasuk bekas penghuni rumah bonda iaitu Yasmin Naha Mahmud, pakar sekretari Dr. Wan Ashikin Wan Azlan, pembantu pengurus syarikat swasta Zurianti Sudin dan pakar bedah plastik Dr. Salmi Muhammad Syukur. Selepas ini, suami isteri diuji penyakit kronik bimbang masa depan anak. Waktu solat fardu isyak bagi wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan kawasan-kawasan yang sewaktu dengannya, sentiasa letakkan solat sebagai keutamaan dalam apa juga keadaan kerana menunaikan solat fardu lima kali sehari bermakna seseorang Muslim itu menegakkan agamanya. الله أكبر الله الله <laughs> اشهد ان محمد رسول حي علي الصلاه I محمدا الوسيلة والفضيلة والشرف والدرجة العالية الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد Selamat menunaikan salat fardu isyak kepada semua penonton. Baik kita ke laporan seterusnya. Pertambahan jemaah di Taman Pulai Emas Johor Baru memerlukan pembinaan masjid baru yang lebih luas dan selesa untuk beribadah. Justru sebuah masjid bakal dibangunkan buat kemudahan penduduk setempat dengan anggaran nilai pembinaan 11.3 juta ringgit. Difahamkan rumah Allah yang akan diberi nama masjid Taman Pulai itu boleh memuatkan sehingga 2,000 jemaah pada satu-satu masa. Ketika ini penduduk setempat solat jemaah di masjid dapat menampung 600 jemaah sahaja. Ruang terhad tersebut menyebabkan adakalanya jemaah melimpah keluar dari kawasan masjid. Selama 16 tahun kami menanti untuk pembinaan masjid ini. Ini adalah cabaran yang berat kerana apa dalam surau yang sempit menampung jemaah lebih daripada seribu orang. Bayangkan dalam keadaan sempit dan panas kami melakukan ibadah. Jadi kami telah berusaha untuk mendapatkan dana untuk pembinaan Masjid Al-Raudah Al-Sakinah, Taman Pulai Mas yang sebanyak 11.3 juta ringgit. Dan setakat ini hanya terkumpul 7 juta setengah. Lagi sedikit sahaja, lebih kurang 3 juta setengah untuk menjayakan misi kami. Bantulah perjuangan untuk membina sebuah rumah Allah kerana dengan pembinaan rumah Allah ini insya Allah terbina sebuah maligai yang indah di dalam syurga untuk kita semua. InsyaAllah. Katanya masjid baru itu telah pun berada di fasa pecah tanah sejak 19 Ogos lalu. Bagaimanapun peruntukan kira-kira 3.5 juta ringgit masih diperlukan untuk meneruskan projek perkenaan bagi menampung kos-kos pembinaan dan menaik taraf fasiliti masjid. Selain itu, pelbagai prasarana baharu juga bakal didirikan di atas tapak berkeluasan 1.7 hektar itu melibatkan Balai Islam, Dewan Kuliah, Pusat Penjagaan Warga Emas serta Pusat Transit Pelajar. Sumbangan boleh disalurkan ke akaun Maybank bernombor 5513-0653-9838 atau boleh menghubungi talian tertera untuk maklumat lanjut. Pasangan suami isteri yang menghidap pelbagai penyakit kronik bimbang akan masa depan enam anak mereka. Nurain Zailani, 34 tahun dan suaminya Muhammad Hasan Basri, 40 tahun diuji dengan kehadiran lima daripada enam anak yang disahkan orang kupa, orang kurang upaya OKU okay, Attention Deficit Hyperactive Disorder ADHD. Nur Ain yang kini hamil lima bulan berdepan pelbagai penyakit antaranya serangan sistem imun badan iaitu systemic lupus erythematosus SLE dan penyakit kulit kronik discoid lupus erythematosus DLE. Malah wanita itu turut berdepan ketumbuhan di salur mata, Payudara dan Rahim. Katanya sebelum ini dia dan suami membaik pulih barangan elektrik terpakai untuk menampung perbelanjaan keluarga. Namun disebabkan penyakit jantung dan kanser usus suaminya yang semakin teruk ditambah keadaan kesihatan dirinya yang memerlukan rawatan hospital, suaminya yang juga saudara baru tidak lagi bekerja. Muhammad Hassan kini membantu Nur Ain menjaga anak mereka sepenuhnya di rumah yang terletak di projek perumahan rakyat PPR Seri Tulang Johor Baru. Apa yang membimbangkan Nur Ain ialah nasib anak-anak OKU mereka yang berusia 11, 10, 9, 7 dan 4 tahun. Difahamkan hanya anak bongsu mereka berusia 2 tahun yang tidak mempunyai masalah kesihatan saya pun ada jantung, ada masalah macam-macam. Saya tak boleh makan ubat antibiotik semua, saya tak boleh. Ubatan pun ada alergi semua. Macam saya masuk air pun boleh menana apa semua. Saya risau kan. Doktor pun takut nak bagi apa-apa. Kita risau kalau tak ada, kita orang tak ada siapa yang nak jaga anak ni lah. Tapi saya dah cakap, Sebenarnya saya pergi, saya minta dia orang ni letak dekat rumah pusat jagaan anak OKU lah. Saya dah beritahu juga dengan CKM dah sebelum ni. Semasa saya masuk wad, sebab masa tu macam kritikal sikit. Saya telefon JKM, cakap dengan JKM kalau anak saya tak ada, eh, kalau saya tak ada, uh, suami saya tak ada, balik sila ambil mereka ni lah untuk letak rumah-rumah uh, apa ni untuk anak OKU lah. Tapi jangan pisahkan uh. Kini keluarga Nur Ain hanya bergantung kepada wang bulanan Baitumal suaminya RM400 sebulan dan wang bulanan RM1,000 jabatan Kebajikan Masyarakat JKM untuk anak-anak OKU-nya sebagai perbelanjaan keluarga nasib keluarga ini mendapat ihsan dari pihak pasaraya Econsave Cash and Carry yang hari ini tampil menyumbangkan barangan keperluan. Kita sumbang apa barangan lah, kebanyakan apa yang ialah barang-barang stationery, barang sekolah, <coughs> barang sekolah, kasut sekolah, lepas tu ada pakaian lah. Jadi jumlah semua dalam 1,500 lah. Jadi untuk pakaian ni memang kita nampak memang semalam memang ada banyak lah beli dalam bentuk pakaian semua ni pasal katanya mereka pun dah 3 tahun lah. Apa, Ha, jadi apa ni untuk memudahkan urusan mereka keluar sana. Jadi diharap apa dengan bantuan kami ini dapat meringankan sikit beban keluarga ni. Lepas tu saya pun berharap ada mereka-mereka yang di luar sana tu dapat apa kita sama-sama lah bantu keluarga ni. Memandangkan anak mereka ada lima orang OKU. Jadi ibu dan bapanya pun tak sihat. Ha, jadi itulah harap kita sama-sama lah dapat bantu keluarga ni. Individu yang ingin menghulurkan bantuan boleh salurkan sumbangan di nombor akaun Bank Simpanan Nasional BSN Nur Ain Zailani di 0100 2410 0007 4404 atau hubungi talian 011 6364 0049. wis selepas ini kanak-kanak lelaki selamat bawah runtuhan Sepasang bayi kembar dilahirkan daripada embrio yang dibekukan lebih 30 tahun lalu. Ia merupakan satu rekod baru embrio beku paling lama yang berjaya menghasilkan kelahiran hidup. pasangan bayi yang dinamakan Lydia Ann dan Timothy Ronald Ridgway itu dilahirkan pada 31 Oktober lalu di Tennessee, Amerika Syarikat. Sebelum ini, embrio berkenaan disimpan di bawah paras beku sekitar negatif 128 darjah Celsius dalam cecair nitrogen pada 22 April 1992. Rachel Ridgway, ibu kepada kembar berlainan jantina itu, mengakui teruja dengan kelahiran tersebut. Ibu kepada anak itu berkata, dari segi usia embrio, mereka adalah anak sulung. Embrio berkenaan berada dalam simpanan di makmal kesuburan di pantai barat Amerika sehingga tahun 2007 sebelum didermakan kepada Pusat Derma Embrio Kebangsaan NEDC. Pakar embriologi di klinik rakan konsi NEDC, kemudian melakukan pencairan dan pemindahan ke rahim awal tahun ini bagi membantu Rachel melahirkan pasangan kembar berkenaan Seorang kanak-kanak berusia 6 tahun ditemui masih hidup walaupun sudah terperangkap 2 hari di bawah runtuhan rumahnya akibat gempa bumi Cianjur Indonesia Kanak-kanak itu dijumpai di sebelah mayat neneknya dalam keadaan lemah dan keliru Kanak-kanak yang dikenali sebagai Azka itu dijumpai anggota pasukan penyelamat tanpa makan dan minum selama dua hari. Rakaman video amatur itu menunjukkan anggota penyelamat menarik budak lelaki berkenaan daripada runtuhan rumahnya yang musnah di daerah Cuganing. Azka yang tidak menangis kemudian diberi minuman. Ibu Azka meninggal dunia dan mayatnya ditemui beberapa jam sebelum penemuan kanak-kanak terbabit, manakala mayat neneknya berada di sebelah Azka. Menurut sukarelawan Azka ditemui di dalam ruang sempit, gelap, panas dan tidak ada lubang yang cukup untuk bernafas. Dalam pada itu jumlah korban gempa bumi berukuran 5.6 skala Richter itu meningkat kepada 271 orang dengan lebih 100 daripadanya merupakan kanak-kanak. Lebih 12000 tentera dikerah untuk meningkatkan usaha mencari dan menyelamat ramai mangsa yang masih hilang. Menurut Ketua Badan Bencana Nasional Indonesia, Suharyanto, lebih 60,000 mangsa hilang tempat tinggal dan kini ditempatkan di pusat perlindungan sementara. Dan mereka amat memerlukan bantuan bekalan air, makanan, selimut dan perubatan. Semua sekolah di Jeddah, Rabir dan Khulais ditutup hari ini berikutan hujan lebat. Keadaan itu turut menyebabkan beberapa lokasi berkedudukan rendah di bandar Arab Saudi itu dilanda banjir. Keputusan itu dibuat bagi memastikan keselamatan pelajar terjamin selain mempertimbangkan laporan semasa yang dikeluarkan Pusat Meteorologi Kebangsaan Negara itu. Selain sekolah, Universiti King Abdul Aziz dan Universiti Jeddah turut mengambil langkah sama menggantung sesi pengajian pelajar mereka disebabkan situasi memburuk itu. Pengurusan Universiti King Abdul Aziz dan Universiti Jeddah berkata tarikh alternatif bagi peperiksaan yang terpaksa ditangguhkan bakal diumumkan sedikit masa lagi. Dalam pada itu, Pertahanan Awam Arab Saudi turut menasihatkan orang ramai supaya mengambil langkah berhati-hati khususnya di kawasan lembah dan air bertakung. Baik, sekian berita al Alidrah. Jangan lupa kami turut berada di pelbagai platform media-media sosial seperti Facebook, Twitter, YouTube, Instagram dan TikTok dan layari alhidrahnews.com untuk lagi kupasan mendalam berita dalam dan luar negara serta artikel eksklusif. Saya Adi Herman, kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.